Saya bilang ke lampu merah. Gemuk dah. Dia dah jauh tadi, dia dah tahu. Dia datang lah. Better. Cicak. Diam. Hai. Hai. Weh, aku dah lama gila tak buat vlog. I mean like, dah lama gila kan tak cakap depan kamera. I mean like, sebelum ni semua voice over kan, video tu. So dah lama gila tak cakap depan kamera, dah lama gila tak vlog. So macam, aku nak cerita lah, hari ni hari, kiranya hari sehari, sehari sebelum raya. Macam itulah, raya tahun ni kan lain sikit. Bukan lain sikit, lain banyak. Tak boleh jumpa orang, tak boleh jalan-jalan, tak boleh pergi sana sini. Macam sebelum ni, duduk rumah aje. Masak pun my mum yang masak. Selalunya pergi rumah atuk makan ramai-ramai. So tak ada gathering. Boleh je sebenarnya sebab rumah family semua kat Johor, tapi kita orang decide untuk tak jumpa sangat. Tapi kita orang decide macam tak apalah, it's for the sake of our health. So kita orang tak apa, korbankan raya tahun ni. Maybe next year we will have a blast. So yeah, insyaAllah. Ada hikmahnya kan, so macam tak kisah apa benda tu. So sekarang ni I tak tahu I nak buat apa. Nak masak macam untuk air raya tu macam awal sangat. So boring. Boring gila. My brother kata dia nak kemas katil. Oh ya. Yeah. Tengah vlog. Semangat betul. Dia masukkan kuih, bukan dia ulah tangkun. Rumah pun tak kemas. Petang hari kita di petang raya ni. Di petang raya ya, di petang raya saya nak ni. Saya nak pergi ambil ketupat, tapi satu tu sebelum tu I nak buat satu konten. I dah habis pi. So I nak cabut pi. Okey, tolong tolong rekodkan I cabut pi. Dalam. Okay, hari ni saya nak rasmikan saya buka P sebab saya dah tak ada P. Walaupun lesen atau lain hari ni sebab PKP B. Sebab tu aku tak boleh renew lesen aku, tapi whatever aku nak buka juga. Post P tu ada satu P belakang ya. Kejap, ada tiga kereta aku nak buat ni. Sini. Sini. Satu, dua, tiga. Yes. Tak ada lagi orang kurang ajar dengan aku. Apa-apa lepas ni boleh race. Aku race je dengan orang. Okay, belah sana. Satu lagi kereta. Pergi mampus kopi. Aku tak peduli kau pergi. Mampus itu. Lagi satu kereta je sampai. Pak ni dia mampu. Dah beli langgar lampu merah. Dah beli langgar lampu merah. Untuk penerang. Siapa sengaja nak buat upacara buang. Kalau boleh nak bakar. Buka pintu. Sabar pintu. Saya nak buka api. Okey. Selamat tinggal Pi. Selamat tinggal Pi. Bye bye. Kak bonet. Mampus kopi, kau memang tak layak. Jangan ada kesian. Kau ramai. Ramai.
Cik, tengok ni cik. Habis kes api. Alah, salah. Habis kes api, kita keluar. Kita ambil barang raya. Kenapa mata orang ada wrinkle? Dah tua. Ada wrinkle. Kenapa ada mana nak buat ketupat? Kenapa mana nak buat ketupat? Malah nak cek daun. Malah nak kenyang. Tapi gaya Haji lah. Pemalas. Gaya Haji pun. Pemalas. Ihihihi. Ini lah taman kemiang ya. Pelitter. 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 Jarang-jarang ada. Nampak lah. Hari Raya. Hari Raya. Meriah betul. Hari Raya. Begitu penat ya dah masak-masak ni, tak mandi lagi. Penat betul masak-masak hari ni sampai tangan kena minyak panas and everything. Eh, tipu je lah. Minyak panas kecil sikit je pun dah lama lebih. Semai raya. Yeah, malam raya ni kan. Tadi saya dah buat kerja gila. Saya pergi menjerit-jerit. Selamat hari raya dekat orang kampung naik kereta. Sabar nak pakai baju raya esok. Walaupun baju raya bukan baju baru. Tapi still baju raya. Whatever. Yang penting still raya. So esok nak makan banyak. Nak pakai baju raya. So nak buat video. So yeah. So meet you guys tomorrow lah. Okay, bye. Oh raya. Raya. Raya, raya bersama kucing ya. Raya bersama kucing. Ooh, so pretty. Aku tak pakai sunscreen. No, no, no. Bubble? Kenapa raya? Yang ada lah. Ida yang kucing menghayati raya PKP. Kenapa tidur-tidur ke apa tu? Oh, tu kucing kau. Suka raya ke tunggu? Mana muat Cika? Kia mana Kia? Tak muat ni, macam tak suka korang. Kia mana Kia? Kia. Tak buat video lah, nak tukar keluar lah. Siapa yang buat video? Kia. Ini yang mengingat budak gemuk, pemalas tengok dia. Dia boleh tolak tau, tapi dia tunggu kat depan pintu juga. Tak perlu juga. Alah, gemuk dah. Cik, tengok Cik. Itulah kenapa Cik. Dekan dia tengok. Dekan hati. Selamat Hari Raya. Hai di Fitri. Raya, semua. I'm so tired. Dapat edit gambar dan pari kejap. Nak makan lagi tapi kejap. Tak nak dah. Tak ada orang datang tapi still ada. Kuih, eh? Tengok tu. Lagi kucing makan ni. Kenapa? Here, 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 here. Come on. Hoi, sini. Sini. Dia dah jauh tadi, dia dah tahu. Dia datang lagi. Here, here. Here, here. Here, here. Eh, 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 makau. I'm going to call it a day because my vlog ends here. So it was weird at first time, at first place. Sebab I haven't celebrate Hari Raya this PKP thingy with the Corona COVID-19 stuff, whatever it is. Tapi itulah, dia pelik.
Tapi dia betul lah, benda tu betul menjadi. Dan menjadi realiti, raya tak jadi. Dia jadi tapi dia tak sama seperti yang sebelum-sebelum ni. Yalah, video call je. Eh, diam lah, meletup-letup. Ah, apa tadi? Ah. Yalah, raya, lepas tu first time raya. Tak boleh nak jumpa orang ramai-ramai. Jumpa cousin ramai-ramai, happy-happy satu rumah. Makan ramai-ramai. Makan rendang atuk, makan rendang. Semua orang makan ramai-ramai. Sama-sama, dia macam lain feeling dia. Sebab this time I masak sendiri kat rumah. Memang masak sendiri kat rumah. Keluarga-keluarga lain masak sendiri kat rumah. Tak ada ziarah-ziarah, jalan-jalan, pergi rumah orang, kumpul duit raya. Itu dugaan dia, ya. Kita harapnya kita dapat harungi benda ni lah dengan tabahnya. I hope this corona will go away one day. And Allah memudahkan semua orang. So, I guess, yeah, I just want to call it a day. And thank you for watching. I tahu, I tak rasa ramai orang akan tengok. Tapi, yeah, I just save it for later. Because, mana tahu dah besar nanti, I boleh tengok balik memories ni. Because, I dapat tunjuk kat anak cucu yang, oh, atuk pernah dulu, COVID. Raya COVID, yeah. Guna video call, yeah, macam tu. So, I think, that's all for today. And see you next time. See you on my next vlog. Next upcoming vlog. So bye. Ha, awak semua tu jangan lupalah ya. Subscribe saya punya channel ni ya. Dah subscribe tu jangan lupalah share ke, like ke kan kalau suka. Lepas tu jangan lupa tengok bawah ni video ni, dua bawah ni. Ha, jangan lupa tengok eh. Jangan lupa tengok.